KPM. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu kembali kita dalam rancangan kaunselor anda di Dedik TV KPM. Kali ini sekali lagi bersama-sama dengan Cikgu Hafizah untuk episod kali ini, sekali lagi cikgu akan berkongsi satu tajuk yang cukup penting dan cukup menarik. Jadi jom bersama dengan Cikgu Hafiza sehingga ke akhir rancangan ini. Jangan ke mana-mana ya. Cikgu berharap semua yang bersama dengan Cikgu Hafizah pada kali ini berada dalam keadaan yang sihat, sejahtera, gembira bersama dengan orang-orang yang kita sayang dan kita masih lagi bersemangat untuk terus belajar walaupun dalam keadaan norma baharu. Kali ini, Cikgu akan kongsikan tajuk kenali kemahiran belajar berkesan anak-anak murid yang Cikgu Hafiza hormati sekalian. Dalam kehidupan kita ni ya, kita selalu belajar. Daripada kita kecil lagi, daripada kita mula lahir lagi sebenarnya kita telah pun belajar. Kita belajar dengan cara kita tersendiri, secara fitrahnya. Kita belajar melalui beberapa cara, tapi kadang ya kita mungkin tidak sedar perkara itu. Jom Cikgu Hafiza nak kongsikan aktiviti-aktiviti harian yang kita lakukan dan sebenarnya kita sedang dalam proses belajar. Okey, cuba anak-anak murid bayangkan dan imbas kembali ya satu ketika dulu mungkin kita pernah belajar untuk membuat gerakan badan. Mungkin kita pernah terlibat dengan aktiviti tarian ataupun aktiviti kawat kaki ataupun aktiviti senam robik, zumba atau aktiviti silat seni. Ini mempertahankan diri. Okey, ini semua melibatkan gerak badan ya. Bagaimana anak-anak murid sekalian belajar aktiviti itu? Ah, macam mana belajar silat? Macam mana belajar kawat kaki? Macam mana belajar tarian, senam robik dan zumba? Ingat tak? Ha, bagaimana cara kita belajar? Mula-mula kita perhatikan aksi dan tingkah laku serta gerakan yang ditunjukkan oleh guru kita atau instruktor kita atau mentor kita kita perhati kemudian kita cuba buat kita perhati kemudian kita cuba buat kita perhati dan kita cuba buat itulah proses kita belajar dalam aktiviti harian kita ya kemudian yang kedua mungkin aktiviti bagi anak-anak murid yang dalam tempo sekarang ini dalam PKP suka benar dengan aktiviti memasak bagaimana anak-anak murid belajar untuk memasak mungkin dengan melalui ibu ataupun belajar daripada kakak ataupun belajar daripada video-video yang ada di YouTube, bagaimana cara kita belajar? Kita dengar, kita dengar arahan kena masukkan apa, kemudian kena masukkan bahan apa, banyak mana, waktu mana nak masukkan bahan itu ke dalam kuali. Kemudian kita lihat apa yang dibuat oleh ibu kita, kakak kita, ataupun yang dibuat oleh orang-orang di dalam YouTube channel itu ketika dia masak kan? Kita perhati dia buat, kita dengar arahan dia. Kemudian kita belajar buat. Kita buat kali pertama, kali kedua, kali ketiga mungkin tak menjadi, mungkin tak masak elok, mungkin tak empuk, mungkin tak lemak, mungkin kurang masin dan sebagainya. Tetapi kita ulang-ulang buat sehingga akhirnya kita dapat buat sesuatu masakan itu seperti mana yang disebut di dalam resepi itu hasilnya seperti mana yang kita bayangkan. Ah, kita cara kita belajar memasak dengan cara kita dengar arahan, kita perhati dan kita buat berulang kali. Baik. Cikgu Fiza dah kongsikan antaranya aktiviti dalam kehidupan harian ya yang sebenarnya kita dalam proses belajar. Bagaimana cara kita belajar? Kita melihat, memerhati. Kemudian kita belajar sesuatu. Kita mendengar Kemudian kita faham daripada apa yang kita dengar, kemudian kita buat. Bila kita buat, kita dapat memperbaiki kelemahan. Akhirnya kita mahir dan pandai dalam sesuatu perkara kerana kita belajar melakukannya. Itu dalam situasi belajar yang tidak rasmi. Baik, sudah faham kan? Ah, sebenarnya kita memang sentiasa belajar bermula daripada kita lahir lagi ya. Didik TV KPM. Didik TV KPM. anak murid sekalian semasa kita belajar kan ada tiga perkara utama sebenarnya yang kita buat yang perlu kita kuasai ya ada tiga perkara utama yang pertama adalah T iaitu tumpu sebenarnya bila kita belajar ia bermula dengan kita memberikan tumpuan ataupun kita fokus kepada apa yang kita nak belajar itu Kemudian yang kedua Apabila kita dah memberikan tumpuan Kita fokus kepada apa yang kita nak belajar Kita pun mula memahami F, faham Tadi T, tumpu Yang kedua adalah F, faham Kita mula memahami apa yang kita nak belajar itu Contohnya, cikgu ajar kita matematik Selepas kita dah bagi tumpuan Betul-betul Kemudian penerangan cikgu itu kita dah faham Baik, langkah yang seterusnya seterusnya dalam uh, kita belajar ini ya. Yang ketiga mengingat. Uh, ingat. Okey, ingat ya uh, apa yang cikgu Hafiza sebut TFI iaitu tumpu faham ingat. Okey, adakah kita mengingat apa yang kita pelajari? Ah, tiga perkara ya. Bila kita belajar dengan guru, tak kira lah sama ada kita belajar secara bersemuka atau kita belajar secara online direct dengan cikgu kita ataupun kita menonton video-video pembelajaran yang diberikan oleh guru kita atau video-video pembelajaran yang ada di YouTube channel ataupun di rancangan di television ya. Okey, apa yang kita buat adalah kita dalam proses belajar kita perlu tumpu, kita perlu faham dan kita perlu ingat. Daripada tiga aspek itu tadi ya, anak-anak murid sekalian, Cikgu Hafizah nak ajar anda semak diri. Okey, di antara tiga perkara tadi, tiga aktiviti utama tadi, tumpu Faham dan ingat anda rasa anda ada kelemahan di bahagian mana. Aa, adakah pada ketika anda belajar, tak kiralah sama ada secara online dan sebagainya, anda bermasalah dan lemah dari segi memberi tumpuan. Aa, tak boleh nak fokus ataupun boleh fokus, Aa, dapat beri tumpuan dengan baik tetapi tidak faham. Okey, ataupun dapat fokus dan faham tetapi tidak ingat. Mai, kita kena semak diri kita ya di antara tiga bahagian itu, bahagian mana yang kita ada kelemahan, bahagian mana yang kita perlu perbaiki dan apa yang kita perlu lakukan untuk kita baiki supaya kita dapat belajar dengan berkesan dalam norma baru ini. Baik, anak-anak murid sekalian, bagaimana ya cara untuk kita fokus semasa belajar? Bagi anak-anak murid yang ada masalah untuk itu memberikan tumpuan semasa belajar dalam tempoh yang panjang. Ada masalah untuk fokus. Di sini Cikgu Hafizah nak kongsikan enam panduan bagaimana untuk kita jadi orang yang boleh fokus semasa belajar. Ha, okay, ya. Yang pertama, pastikan anak-anak murid cukup tidur pada waktu malam. Cukup rehat. Kenapa ya? Kalau tak cukup tidur, kalau tak cukup rehat, badan kita letih, otak kita letih. Jadi bagaimana kita nak memberikan tumpuan dalam tempoh yang panjang semasa kelas bersama dengan guru-guru kita? Bagaimana kita nak boleh tumpukan perhatian dalam masa yang panjang untuk kita ulang kaji dan buat latihan? Baik. Yang kedua, untuk memastikan kita boleh fokus, pastikan anak-anak anak murid sebelum kelas online sebelum aktiviti PDPR janganlah lupa ambil sarapan pagi ambil sarapan pagi menu yang baik menu yang berkhasiat kenapa Badan kita perlukan tenaga untuk kita menghadam ilmu yang kita pelajari, untuk kita mengingat. Ya, kemudian yang ketiga pastikan kalau boleh, kalau berkemampuan ada bilik sendiri, ada ruang belajar sendiri. Tapi kalau ibu dan ayah kita tidak berkemampuan untuk mengadakan bilik kita sendiri, cubalah kita ikhtiar untuk kita set up ruang belajar khas kita punya sendiri. Uh, dah ada tersedia buku-buku dan alat tulis dan semua keperluan pembelajaran kita di situ. Dan sebaiknya berjauhan sedikit, berasingan dengan adik-beradik yang lain. Uh, kalau boleh jauh dengan TV atau radio. Kalau uh, tidak ada ruang begitu tutupkan radio, tutupkan televisyen. Kenapa? Kerana kita tak nak tumpuan kita terganggu dengan bunyi-bunyi dan kebisingan yang lain. Kemudian yang keempat ya, cuba untuk membuang sebarang bentuk gangguan. Letak ke tepi gangguan yang Cikgu Hafizah maksudkan ya. mungkin kita nak fikirkan perkara lain ataupun masalah lain. Jika sekiranya kita ada fikir perkara lain, masalah lain semasa belajar, tumpuan kita memang akan terganggu. Ah, kemudian yang kelima. Bila kita belajar, pastikan kita sentiasa melakukan kontak mata dengan guru kita. Kalau kita sedang belajar online ya, pastikan kita sentiasa tengok cikgu kita. Kalau dia sedang tunjukkan slide, kita pastikan mata kita sentiasa melihat apa yang dia tulis. Apa yang perlu dibaca. Apa tingkah laku yang dia tunjukkan, mungkin dia tunjuk cara untuk buat sesuatu, kita tengok pergerakan dia. Kenapa supaya kita dapat kekalkan tumpuan melalui kontak mata yang diberikan. Kalau kita memandang ke tempat lain, tumpuan kita mula teralih. Kemudian yang terakhir, yang keenam, bagaimana nak berikan tumpuan semasa belajar, pastikan anak-anak murid sekalian menjadi murid yang aktif semasa belajar. Jangan hanya mendengar ya apa yang cikgu-cikgu ajarkan, apa yang kita dengar dan lihat daripada video pembelajaran. Kita tak boleh hanya mendengar dan melihat, tetapi kena gerakkan tangan kita, kena men catat. Jadi sebab tu lah bila kita nak belajar, kena pastikan dah ada alat tulis dan buku nota bersama dengan kita. Kenapa? Sebab kita nak mencatat semasa belajar supaya dapat kekalkan tumpuan dengan cara menjadi murid yang aktif. Mencatat, buat nota, mungkin pada ketika tu kita buat peta minda menggunakan alat tulis pelbagai warna dan juga bila cikgu kemukakan soalan kita aktif kita jawab soalan sama ada kita jawab secara lisan ataupun menulis di ruangan komen dan juga kalau sekiranya ada bahagian yang kita tidak faham jangan hanya diam dan pasif tetapi kena aktif dengan cara tanya soalan kepada guru-guru anda didik tv KPM KPM Chị gọi phía sau là công sĩ pat panduan bagaimana untuk anak-anak pastikan anak-anak boleh faham apa yang anak-anak murid belajar. perkara yang pertama, kalau kita nak bagi kita faham, pastikan kita bersedia. bersedia sebelum kelas. ah bersedia maksud cikgu Hafiza, kita mungkin baca terlebih dahulu apa yang bakal cikgu-cikgu kita ajar. Kita tengok terlebih dahulu. Kita nak baca apa ya? nak tengok apa ya? Tengok buku teks. Ah, ha, buku teks kita tengok terlebih dahulu topik yang akan diajar oleh guru kita supaya kita dapat gambaran awal. Okey. Kadang-kadang dengan kita membaca tu kita dah dapat pun pemahaman, eh. Kemudian yang kedua, bagaimana nak faham kena fokus. Ha, tadi Cikgu Afiza dah kongsikan enam cara bagaimana untuk kita fokus semasa belajar. Kemudian yang ketiga, pastikan jangan pasif nak faham. Bila ada perkara yang kita tidak jelas, kena tanya. Ah dan kemudian bila apa yang cikgu kita tanya soalan, mungkin kita ada jawapan sebab tadi kita fokus, kita dengar penerangan cikgu, jadi kita tahu jawapan ataupun mungkin disebabkan kita membaca terlebih dahulu, kita ada jawapan kita. Jangan diam saja. Tampilkan diri untuk jawab soalan yang diberikan oleh guru. Kenapa? untuk kita menyemak betul ataupun tidak apa yang kita faham itu boleh jadi kita mungkin faham sebahagian belum keseluruhan jadi untuk menyemak kefahaman kita perlu untuk kita menjawab soalan yang diberikan oleh guru kita baik yang keempat kenapa apabila selepas guru-guru mengajar memberikan penerangan dia susulkan dengan latihan aa Kenapa latihan kita perlu buat? Kerana latihan itulah yang akan menguji kita adakah kita betul-betul faham keseluruhan yang diajar oleh guru. Dan juga latihan itulah untuk tujuan mengukuhkan kefahaman kita. Okey, dapatnya Cikgu Hafizah kongsikan empat panduan bagaimana nak meningkatkan kefahaman kita semasa kita belajar. Okey. Kalau itulah soalannya yang bermain-main di fikiran anak-anak murid, para penonton sekalian, satu perkataan daripada Cikgu Hafizah iaitu ulang, ah, pengulangan. Kita kena faham ya, Tuhan menjadikan kita, otak kita ini akan mengingat sesuatu yang dibuat secara berulang. Ah kita dengar sesuatu secara berulang. Kita lihat sesuatu secara berulang. Kita buat sesuatu secara berulang. Dengan itu kita akan ingat dalam tempoh yang panjang. Baik cikgu ulang. Bagaimana kita nak mengingat? Kita perlu melakukan pengulangan. Yang pertama, tengok secara berulang-ulang. Tengok apa tu? Tengoklah video pembelajaran yang cikgu kita kongsi. Tengoklah video pembelajaran yang ada di YouTube. Tengoklah video-video yang ada dikongsi dan diulang tayang di televisyen. Tujuan dia untuk mengingat. Tengoklah ulang-ulang nota yang kita buat, peta minda yang kita buat. Tujuannya untuk meningkatkan ingatan kita dan biar ia kekal lama dalam ingatan kita. Kemudian yang kedua, dengar, dengarlah berulang-ulang. Dengar apa, Cikgu Hafiza? Dengar audio pembelajaran. Ada guru-guru ya yang kadang-kadang dia mungkin tak berikan video pembelajaran, tetapi dia berikan arahan dan penerangan dalam bentuk audio. Aa, yang dihantar dalam grup WhatsApp, dalam grup Telegram. Jadi, dengarlah berulang-ulang audio itu supaya kita boleh mengingat dan yang ketiga buat Ulang-ulang apa tu buat latihan ulang-ulang buat latihan yang banyak. Yang kedua buat apa? Buat nota buat peteminda. Ah kita ulang-ulang buat peteminda supaya kita ingat. Kita ulang buat uji kaji supaya kita faham fakta. Kita ulang tulis fakta. Ah kadang-kadang sambil kita menunggu masakan siap dihidang oleh kakak kita, oleh mak kita, kita menulis-nulis nota. ...yang kita baru belajar, fakta yang kita baru belajar. Contohnya, tahun-tahun dalam subjek sejarah. Kita ulang-ulang tulis, ulang-ulang tulis. Bila kita ulang-ulang tulis, ia akan masuk dalam ingatan jangka panjang. Kenapa telah berlaku pengulangan. Ingat ya, ulang tengok, ulang dengar ulang buat. Baiklah para penonton yang Cikgu Hafiza hormati sekalian, perkongsian Cikgu Hafiza kini berada di penghujung. Cikgu Hafiza harapkan semua yang Cikgu Hafiza kongsikan pada episod kali ini dapat dijadikan panduan untuk anak-anak murid bertindak mulai sekarang memperbaiki kemahiran belajar yang berkesan. Ah, kita boleh buat kalau kita betul-betul nak buat. Ingat Cikgu Afiza selalu sebut, kejayaan ni satu pilihan. Ia akan dimiliki oleh mereka yang benar-benar mahu dan benar-benar mengusahakannya. Salam perjuangan dari Cikgu Afiza. Kita jumpa di puncak kemenangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bye-bye.